Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar teknologi Kimpalan. Apa khabar semua? Saya harap semua berada dalam keadaan yang baik. Jadi anda semua bersama-sama dengan saya, Cikgu Razik, dalam channel YouTube saya iaitu Razik Khalid. Jadi saya mohon kepada anda semua jangan lupa untuk subscribe channel Razik Khalid ini bagi menyokong video-video berkaitan dengan PDP bagi teknologi Kimpalan. Untuk hari ini saya akan memulakan video iaitu berkaitan dengan cara-cara untuk mengimpal paip 4 inci skedul 40 pada kedudukan 2G. Kepada semua pelajar, jom kita tonton.
Jadi sekiranya video yang saya kongsikan ini memberi manfaat kepada anda semua dan memberi sedikit inspirasi kepada semua yang menonton, jangan lupa like, share dan juga subscribe channel Razik Khalid untuk menyokong channel ini supaya saya dapat membuat video-video yang lain pada masa akan datang. Terima kasih dan jumpa lagi untuk next video. Assalamualaikum.